إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم آله الكرام. شؤونهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. Qala ma'arif qala sallallahu alaihi wasallam. Di samping itu ada lagi kemudaratannya yang lain, iaitu dapat meneguhkan i'tikad pembuat bid'ah untuk bid'ahnya, dan dapat menetapkan i'tikad itu dalam dada mereka dengan akan terbangun pengajak-pengajak mereka dan bersangatan kesungguhan hati mereka untuk menetapkan terus dalam akidah itu. Tapi kemudaratan yang tersebut tadi adalah dengan perantaraan fanatik yang berkobar dari perdebatan. Anda akan melihat pembuat bid'ah yang bodoh mungkin hilang etikadnya dalam waktu yang singkat dengan lemah lembut, kecuali apabila ia berada dalam satu negeri yang menonjol di dalamnya perdebatan dan ta'assub. Maka dalam hal ini, kalaupun berkumpul orang-orang yang terdahulu dan yang terkemudian tidak akan sanggup mencabut kebidaan dari dalam dadanya, tetapi hawa nafsulah, ta'assub, kemarahan lawan, bermujadalah dan parti yang bertentangan yang akan menguasai hatinya dan mencegahnya daripada memperolehi kebenaran. Sehingga kalaulah dikatakan kepadanya, inginkan kamu supaya dimukakan Allah Ta'ala tutup hatimu dan diperkenalkannya kepadamu dengan nyata bahawa kebenaran itu adalah di pihak musuhmu, maka bencilah dia dengan demikian. Ini panggil mirak. Adapun perasaan suka berdebat dan ya, di muzakarah ada lain, perbincangan cara baik, ataupun mirak mana perdebatan. Tajuk dia suka berdebat, dia tak betul pun dia nak berdebat dia. Ini satu sifat dia tak elok, kerana dia takut nanti menang lawannya tu. Bila sifat dia ingin menang dalam perdebatan, maka dia akan jadi begitu. Tapi kalau dia mencari jalan yang baik, itu muzakarah ataupun mujadalah yang baik, maknanya qasad dia sekiranya dalam ilmu, contohnya macam munazarah, bila dia berbincang nampak yang benar, sudah, dia takkan berbahas lagi. Tapi kalau mirak ni, dia nak menang, ya, macam mana pun dia tak betul, dia pusing. Itu setengah daripada akhlak yang tidak elok, membawa kepada insan itu terjebak dengan kebid'atan, bid'ah yang tak dibenarkan. Inilah penyakit yang menular berterbangan di dalam negeri ini dan pada semua hamba. Itulah semacam kerosakan yang dihembuskan oleh orang-orang yang bermujadalah dengan fanatik. Dia berdebat dengan keta'asuban dia, ya, tujuan dia ialah nak memenangi. Itu yang silap. Di dalam berbincang semua kan kita nak menang, kita nak kebenaran. Itu penting. Inilah kemudaratan mudarat ni ilmu kalam, ilmu perbahasan. Kemudian mengenai manfaatnya, maka kadang-kadang ada orang yang menyangka bahawa kegunaan ilmu kalam itu ialah membuka hakikat kebenaran dan mengenalinya menurut keadaan yang sebenarnya. Dia kata, wahai, kiranya tidak adalah dalam ilmu kalam itu yang dapat ia menyempurnakan tujuan yang mulia ini. Kerosakan dan kesesatan yang lebih banyak padanya daripada keterbukaan dan pengenalan. Dan ini apabila anda dengar dari seorang ahli hadis atau seorang yang berbanyak bunga dalam perkataannya, ya, banyak berbunga-bunga bahasa dan sastra dia, maka kadang-kadang terguris di hati anda bahawa manusia itu adalah musuh
manusia itu adalah musuh apa yang tidak diketahui. Ya, manusia itu memusuhi benda yang dia tak tahu. Maka aku mendengar ini dari orang yang berpengalaman tentang ilmu kalam. Kemudian ia benci. Sesudah pengalaman yang sebenarnya dan sesudah masuk sampai ke tingkat yang terakhir ahli-ahli ilmu kalam, dan ia melampaui yang demikian sampai kepada mendalami ilmu-ilmu yang lain dan bersesuaian dengan bahagian ilmu kalam, dan ia yakin bahawa jalan ke hakikat makrifat dari cara ini adalah tertutup. Jadi maknanya makrifat yang khasah bukan dengan perbincangan, ya, perbahasan. Dia merupakan riyadhah dan mujahadah, pembersihan nafsu dia. Kemudian dia kata benar ilmu kalam itu sentiasa membuka, memperkenalkan dan menjelaskan sebahagian persoalan, tetapi sedikit sekali dapat difahami dalam persoalan-persoalan yang terang. Sebelum lagi mendalami pelajaran ilmu kalam itu, bahkan manfaatnya hanya satu saja, iaitu menjaga akidah yang telah kami terangkan dahulu terhadap orang awam dan memeliharanya daripada gangguan ahli bid'ah dengan bermacam-macam pertengkaran. Kalau kita gunakan dia untuk menolak, maknanya ahli bid'ah itu tak apa. Tapi kalau digunakan untuk sampai peringkat mirak, tujuan dia berbahas nak cik menang, itu satu masalah. Sesungguhnya orang awam itu lemah, dapat digerakkan, digertakkan oleh pertengkaran orang bid'ah, walaupun itu merosakkan, dan dalam menentang yang merosakkan dengan yang merosak itu akan mendorong kepada kerosakan. Dia nak membasuh kalau najis dengan menggunakan air najis, lagi najis, dan jadi manusia itu beribadah, yang berpegang teguh dengan akidah yang telah kami terangkan dahulu, kerana telah datang agama membawanya, di mana dalamnya pembaikan untuk agama dan dunia. Dan telah sepakat ulama salaf yang saleh dan para ulama, dan para ulama itu beribadat menjaganya pada orang awam daripada gangguan-gangguan tukang bid'ah, sebagaimana pada sultan menjadi ibadat menjaga harta orang awam dari serangan orang-orang zalim dan perompakan. Itu tugas maknanya sultan, dia menjaga benda-benda mudarat. Itulah kita menjaga orang awam jangan dia terjebak dengan perbahasan-perbahasan yang menyebabkan mereka lalai. Apabila telah diketahui kemudaratan dan kemanfaatan ilmu kalam, ada mudarat dia, ada manfaat dia. Macam ilmu mantik, ada ilmu mantik yang diluluskan, ada yang tidak diluluskan. Ya, kalau sampai maknanya dia menggunakan akal tanpa nampak lagi kuasa Tuhan, itu tak boleh. Tapi kalau digunakan sekadar untuk maknanya menyuruh atau memperkuatkan lagi hujah bagi orang awam, itu tak apa. Maka seharusnya orang yang ahli dalam ilmu kalam, seperti doktor yang mahir dalam pemakaian obat yang berbahaya, kerana tidak akan diletakkannya selain pada tempatnya, itu pada waktu perlu dan seberapa perlu saja. Macam obat juga lah, kalau dia masuk banyak dadah, kalau dadah digunakan untuk penghisaban biasa, dia rosak. Sebab dia kata penyalahgunaan, benda-benda itu guna sikit untuk kegunaan, tapi dia guna banyak jadi mudarat. Habis. Jadi penghuraian inilah ialah bahawa orang-orang awam yang bekerja di pertukangan, di kilang, harusnya dibiarkan keselamatan akidahnya yang diimaninya, bila mana telah dipelajarinya i'tikad yang benar dan yang telah jadi sebutan itu, mana yang telah masyhur. Mengajarkan ilmu kalam pada mereka adalah mudarat semata-mata. Sebab mereka kalau dia ajar, dia tak tahu, maknanya menjaga dia, takut dia jadi tujuan yang lain, asyik gansak nak berdebat. Sebab kadang-kadang menimbulkan keraguan di dalam hati dan membuat kegoncangan etikadnya.
dan tidak mungkin nanti diperbaiki lagi. Sampai peringkat itu dia dilarang oleh syarak. Jadi mengenai orang awam yang berakidah bid'ah, maka seharusnya diajak kepada kebenaran dengan lemah lembut, tidak dengan fanatik, dengan kata-kata yang halus, yang memuaskan hati, yang membekas ke dalam jiwa, yang mendekati dengan cara dalil-dalil Al-Quran dan Al-Hadis, ya, dan bercampur dengan seni pengajaran dan peringatan. Cara yang demikianlah yang lebih bermanfaat dibandingkan dengan pertengkaran yang didasarkan kepada syarat orang-orang ilmu kalam. Kerana orang-orang awam apabila mendengar yang demikian lalu meyakini bahawa itu adalah semacam perbuatan dari mujadalah, mana perdebatan yang dipelajari oleh ahli ilmu kalam untuk menjerumuskan orang banyak kepada kepercayaannya. Bila orang awam itu tidak sanggup menjawabnya, lalu menaksirkan bahawa ahli-ahli berdebat daripada golongan juga akan sanggup menolaknya, maka perdebatan yang seperti ini, yang pertama itu haram hukumnya, ya. Dia membawa kepada manusia itu jadi lebih kasar hati dia, dan tujuan dia lah untuk mengikut nafsu dia, berdebat untuk menang. Begitu pula lah orang yang diragu-ragukan dalam akidah, kena wajiblah dihilangkan keraguannya dengan lemah lembut, dengan pengajaran dan dalil-dalil yang dekat. Man tak bawa payah dalil yang payah-payah sangat, yang dapat diterima, jauh dari mendalami ilmu kalam. Jadi perdebatan yang habis-habisan hanya berguna pada satu tempat saja. Jadi dalam hal orang awam itu beriktikad bid'ah, itu kita berdebat sampai dipulih dengan semacam mujadalah yang didengarnya. Maka hendaklah mujadalah itu ditentang dengan mujadalah pula yang serupa, maka itu akan kembali kepada akidah yang benar. Dari khurasah dia, kesimpulan dia, penggunaan ilmu kalam tadi kepada benda yang elok itu elok lah. Tapi kalau dia berlebihan sampai peringkat, ya maknanya mendatangkan syak kepada orang awam, itu tidak dibenarkan. Yang demikian itu adalah mengenai orang yang menampak baginya kerosakan kepada bermujadalah, berdebat, yang merasa tidak puas, ya, dengan pengajaran dan peringatan yang sesuai bagi orang awam. Dia tak puas, dia nak buat cara dia juga, ya. Orang yang semacam ini sudah sampai kepada keadaan yang tidak menyembuhkan kecuali dengan obat perdebatan, maka bolehlah disembuhkan kepadanya. Ada pun pada negeri-negeri yang sedikit sekali bid'ah dan tidak ada di situ pertikaian mazhab, maka mencukupilah dengan pelajaran i'tikad yang telah kami sebutkan dahulu, dan tidak usah dibentangkan dalil-dalil dan dijaga dari terjadinya keraguan. Dan kalau timbulnya keraguan, barulah dibentangkan dalil-dalil sekadar yang perlu. Itu cara ulama-ulama dulu dibagi intifati, ya, ada pun sumber dalil itu banyak, dia terangkan. Itu kena mengaji cara khusus, kan? Sebab dia memerlukan kepada apa? Kesejahteraan akidah ni, supaya jangan banyak sangat mempersoalkan dalam keadaan mereka kadang tak layak. Kalau dia masuk takut pening kepala ni, ya. Pembahasan yang tinggi-tinggi. Dia pernah berbahas di Fatani tadi antara ahli sunnah dengan Wahabiyah. Hari pertama tu berdebat, 10,000 orang datang. Kali kedua kurang sikit, ketiga kurang sikit, lala tinggal 3 orang ni. Kuliah tu kan dengan penghadis seorang. Sebab perbahasan tinggi orang tak faham, ya, terlampau tinggi, bahkan kadang orang mampu boleh pening. Jadi kita bagi sukatan tu yang perlu saja. Kata Imam Ghazali, dia lebih minat memberikan maknanya sekadar perlu, dan dia lebih menekankan riadah ruhaniyah, ya, dalam supaya hati dia lebih dekat dengan Allah Ta'ala, ya. Sebab kalau main ilmu perbahasan mujadalah ni, kita berdebat kan ni, hujah ni, buah hujah ni, kaedah mantik, macam-macam dia guna.
Kemudian kalau bid'ah itu sudah tersebar dan dikhawatiri anak-anak akan tertipu, maka tiada mengapa diajarkan sekadar yang telah kami muatkan dalam kitab Ar-Risalah Al-Qudsiyah. Dalam tu ada perbahasan untuk menjadi bahan penolak pengaruh dari mujadalah, iaitu tukang-tukang bid'ah bila terjadi di kalangan mereka itu. Jadi contohnya kalau kita mengajar Usuluddin, kita tak banyak pertanyaan, ya. Kita bahas sifat, contohnya al-qudrah, kekuasaan bagi Allah Ta'ala. Kita menceritakan kuasa Allah Ta'ala ni kuasa yang mutlak. Sifat dia mana yang zati, yang sedia kala, menguasai segala, cukup dengan dalil Quran dan akal. Jadi iman orang tadi sudah kemas sudah. Bila didatangkan persoalan, banyak persoalan, ada tanya muka-muka, kadang-kadang orang kampung ni pening. Ayat Tuhan kamu maha kuasa, kan? Boleh tak dijadikan anak bagi dia? Dah pula dah. Dia orang kampung pun pening, kan? Ya, boleh tak Allah Ta'ala jadikan anak bagi dia? Dah Tuhan kamu kuasa, kan? Jadi persoalan yang semacam ini akan membawa kepada orang-orang yang tidak memahami sangat, akan dia datang satu benda yang agak sukar dia nak menjawab, kan? Kalau kamu kata ya, benda mustahil, dia perlu ada perbahasan yang banyak, dia kena soal jawab. Tapi mengaji untuk menolak tu okey lah. Di tempat-tempat satu kawasan dipanggil masafatul adawah, mesti ada seorang yang boleh menghurai benda itu. Maka datang maknanya tashkik ataupun jolokan daripada golongan yang jahat, yang untuk apa, mentashkik atau meragu-ragukan, maka dia akan ada seorang yang boleh menyelesaikan dia. Tapi nak heret orang supaya bahas panjang-panjang, itu tak digalakkan sangat, ya. Kalau ada di antara mereka yang cerdik dan sedar ia kepada persoalan yang dihadapi, kerana cerdiknya atau keraguan-raguannya sudah mengelur dalam dirinya, maka dalam hal ini ia telah timbul sebab yang ditakuti dan telah lahir penyakit, maka tiada mengapa perbahasan ilmu kalam itu meninggi lagi sampai kepada batas yang telah kami terangkan dalam kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad, iaitu kira-kira 50 lembar kertasnya. Jadi isi kitab tersebut tidak keluar dari pandangan tentang akidah i'tikad dan sebagainya dari perbahasan-perbahasan ahli ilmu kalam. Apabila buku tersebut memuaskan baginya, maka terpeliharalah ia daripada kerosakan i'tikad, dan jika tidak memuaskan, maka itu menandakan bahawa penyakit itu sudah melumpuhkannya, sudah merata dan menjalar. Maka dalam hal ini tabibnya hendaklah berbelas kasihan sekadar mungkin dan menunggu takdir dari Allah Ta'ala, semoga dibukakannya kebenaran sampai orang itu sedar, ya. Jadi perbahasan sekadarnya lah. Sebab akal kita sempit, kita boleh nak menjangkau lebih jauh. Jadi bila perbahasan-perbahasan yang kadang-kadang boleh membawa kepada keraguan, itu tak dibenarkan. Sebab benda ni adalah boleh membawa kepada unsur bid'ah, ya. Atau orang itu mana terus-menerus di dalam syak dan ragu, maka hal ini terserah kepada takdir dan isi yang terkandung di dalam kitab itu dan dalam keterangan-keterangan lain yang sejenis dengannya dapat diharapkan kegunaannya, ataupun yang di luar dari itu. Dan ada dua bagi. Pertama, perbahasan yang lain dari kaedah-kaedah i'tikad, seperti perbahasan tentang pegangan hidup, tentang alam, tentang perasaan, dan dari memperkatakan mengenai penglihatan. Adakah dia itu mempunyai lawan yang dinamakan, ya, larangan ataupun buta? Itu perbahasan-perbahasan panjang, ya. Kalau ada lawannya, maka adalah satu saja, iaitu larangan dari semua yang tidak dilihat,
atau tetap baginya tiap-tiap mungkin dilihat oleh larangan menuntut bilangannya, dan hal-hal lain yang batil yang menyesatkan. Akhirnya perbahasan panjang ini membawa kepada kadang kepada kerosakan dan tidak ada faedah apa pun. Kedua dia tambahan penetapan dalil pada bukan akidah etikad, dan tambahan soal dan jawab, iaitu juga penyelidikan yang tidak menambahkan kecuali kesesatan. Banyak digunakan sengaja pada ilmu-ilmu sesatnya. Dia tanya satu-satu gini-gini, kadang-kadang tak ada apa faedah pun, dan kebodohan mungkin. Terhadap orang-orang yang tidak merasa puas dengan sekadar itu. Sebab banyaklah perkataan, semakin bertambahlah diperpanjang dan dihurai, semakin kabur. Maka ditarik-tarik, akhirnya banyak tu. Kalau ilmu sesat tu memang tak ada pada nas. Dia tanya ni pada mana asal ni gini-gini tak apa-apa, dan jadi orang dengar apa pening, apa benda dia bawa ilmu. Pun ada juga sengaja pada apa, ilmu rekaan yang boleh merosakkan. Jadi walhasil yang tepat dia berpandu pada nas Quran dan hadis yang sahih daripada Nabi SAW. Kita makrifat Allah Ta'ala sekadar yang diizin, jangan dipergi seluk pada benda yang dalam yang kadang-kadang tidak membawa kepada manfaat, benda yang tidak disuruh, itu membawa kepada jauh dan boleh merosakkan pemikiran. Kemudian satu lagi, kalau ada orang yang mengatakan bahawa membahaskan persoalan perasaan dan pegangan hidup ada faedahnya, itulah mengasah yang tergores di dalam hati. Yang tergores di dalam hati itu khatir, adalah alat bagi agama seperti pedang alat bagi perang, maka tiada apa mengasahkannya. Perkataan yang seperti ini samalah halnya seperti mengatakan bermain catur itu yang mengasah khatir, jadi termasuk agama juga. Itu salah. Ini asah pemikiran. Banyak lagi cara lain nak asah. Pemikiran sebenarnya adalah kurang akal mungkin. Sebab khatir lintasan itu terasah dia dengan ilmu agama. Segala lintasan hati kita bawa dia kepada cahaya Allah Ta'ala, ilmu yang sebenar, baru dia selamat. Dan tidak ditakuti adanya mudaratnya. Sebab dalam pengajaran agama semua sandarkan kepada nas yang jelas. Kemudian dengan penjelasan yang tersebut di atas, tahulah ada bahagian yang tercela dan yang terpuji dari ilmu kalam itu. Dan keadaan mana yang dicela dan yang dipuji, maknanya orang mana yang dapat ambil manfaat daripadanya, dan orang yang tiada dapat mengambil manfaat daripada perbahasan itu. Kadang-kadang ada dapat manfaat, kerana oleh orang yang agak-agak tak baru faham, kadang-kadang datang persoalan yang membawa tashkik, syak atau sebagainya. Sebab tu dia ambil jalan ringkas, jangan pergi masuk benda yang tidak disuruh, bagi kita mendalami dia. Habis tu. Dan dia orang ni bila berbahas, dia ada satu tajuk besar, dia Al-Mira'. Apa maksudnya? Nak menang, artinya salah. Dia berbahas nak menang. Kadang-kadang dia silap pun dia pertahan juga. Kemudian kalau anda mengatakan manakala diakui perlunya ilmu kalam itu untuk menolak ahli bid'ah, dan sekarang bid'ah itu sudah berkembang, merata bahayanya, dan sudah sangat diperlukan, maka tidak dapat tiada menegakkan ilmu kalam termasuk fardu kifayah, seperti bangun menegakkan penjagaan harta dan hak-hak yang lain, seperti memegang jabatan qadhi, pemerintah dan lainnya, cari jabatan. Itulah kalau ilmu kalam kita gunakan untuk menolak bid'ah tadi, itu tak apa. Jadi kalau ilmu kalam digunakan untuk al-mira', berdebat begitu begini sampai membawa kepada kerosakan, itulah hati dia ada di lain, berdebat nak menang, benda timbul hasad, dia cepat dengki, itu tidak dibenarkan oleh syarak. Habis itu. Kemudian dan apa yang tiada dikerjakan oleh ulama ila akhir wallahu a'lam.